Allah sebut dalam Al-Quran, ud'uni istajib lakum. Minta dengan aku mustajab. Minta tuan-tuan. Ha. Tempat kita tak ada tempat mustajab, tetapi ada masa mustajab. Hebat Allah. Di Madinah, di Makkah ada tempat mustajab. Di sini tak ada tempat mustajab, cuma ada masa mustajab. Bila masa doa itu mustajab, iaitu di antara azan dan iqamah. Doalah tentang masa azan dan iqamah itu waktu mustajab. Jangan main WhatsApp. Tak habis-habis dengan handphone. Allah, besok mati bawa handphone lah. Bawa power bank sekali, boh dalam tu. Bodoh orang sekarang. Sudah-sudahlah dalam masjid tu main handphone, di semua rumah nak main handphone. Depan mak bapak pun kadang-kadang kita tak tahu mak bapak kita kecil hati. Kan, duduk dengan dia kita main handphone. Kan, mak bapak kita kecil hati tuan-tuan, tapi mak bapak kita tak cakap. Kecil hati. Kita duduk sembang, dah lah balik sekali-sekali, duduk depan kita duduk main handphone tuan-tuan. Ini betul Nabi cakap, akhir zaman kasih sayang tu Allah angkat. Allah angkat kasih sayang tuan-tuan. Kita dah tak rasa dah kasih sayang. Anak kita kalau balik kampung, kalau setakat nak main handphone depan kita, pi balik Kuala Lumpur lah, abang apa. Tak payah balik lah, hampa balik pun macam tak balik lah. Buat susahkan aku pergi market hari-hari lah. Macam tak balik. Tak ada sembang apa pun dengan kita. Masya Allah. Tak main phone tu. Tu. Dia kata hebat kejadian Allah. Tengok tuan-tuan. Pergi mana-mana tengok budak-budak kita main handphone. Dia berjalan bukan tengok orang kan. Tapi tuan-tuan pernah tengok dia pun beratuh tak? Ha? Hebat kejadian Allah. Manusia ni ada satu radar dia macam lah. Dia main tutup-tutup, dia boleh jalan. Dia tak ada lah dia nak langgar tiang ke apa kata. Tak ada tuan-tuan. Dia tahu yang ni tiang. Dia berlari. Tangan nak main handphone. Dan dia kata hebat kejadian Allah. Jangan tengok orang main handphone tu. Tengok hebat kejadian Allah. Hebat kejadian Allah. Tangan mata duduk sini dia boleh jalan. Dia nak cari kedai apa? KFC. Dia boleh sampai KFC tu. Boleh sampai KFC. Hebat sungguh dia ni. Ni akhir zaman. Ni akhir zaman. Ni jaga ni tentang. Ini ad-du'a. Antara yang disebut oleh ulama dan juga disebut oleh Nabi SAW, iaitu ketika hujan lebat. Tuan-tuan, ketika hujan lebat, tuan-tuan angkat tangan doa. Angkat tangan. Duk tam-tum-tam-tum. Tuan-tuan, angkat tangan. Masa tu masa mustajab. Dan disebut juga kepada kita apa dia? 2/3 malam. Iaitu ketika sahur. Waktu sahur ni, waktu mustajab doa.